bagaimana untuk record skrin di menggunakan iPhone berserta audio. Swipe up, klik dan hold pada ikon screen recording. Kita ada selection untuk turn on mic ataupun turn off, dan ke mana screen recording tu akan di save. Once kita dah pilih, contoh dekat sini saya pilih photos, start recording dengan mic on. Okay, countdown 3 saat seperti biasa. Okay, kita dah boleh start recording dan kita boleh buat tutorial sambil bercakap. Okay, kita dah boleh start recording dan kita boleh buat tutorial sambil bercakap. Selepas selesai, off recording.